اقرأ كتاب الله ترق جنانه وتن العظيم الاجر والغفران رتل هرو القلب من نفحاته كالماء يروي لهفة العطشان بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات عملنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal al alimul hakim Allah ma'alimna ma, ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma Allah ma'ati anfusan taqwaha wa zakkaha anta khairu man zakkaha anta waliyha wa mawlahaha Rabb yassir wala tu'assir rabb tamim bil khair amma ba'du Insyaallah malam ni kita sambut tadabbur surah al-Baqarah ayat 185 a uh, dan sebelum tu kita tengok pengajaran ayat yang lepas pengajaran ayat yang lepas ayat 183 kan ayat 183 harguz billahi syuratan nurujim ya yuhalzina amanu Kutiba alaikum usyamu kama kutiba ala allazina min qablikum la'allakum tertakun Wahai orang yang beriman telah diwajibkan ke atas kamu puasa Bagaimana telah diwajibkan ke atas orang-orang yang sebelum kamu Supaya dengan puasa ini kamu akhirnya menjadi orang yang bertakwa Okey pengajarannya Ha, sebelum itu pihak kami minta maaf ha, sebab Uh, kami berada di luar kawasan yang internet dia tak berapa kan tak berapa kuat jadi sekarang uh, kita boleh pancarkan melalui Facebook dengan Zoom sahaja YouTube tidak boleh ya? jadi mungkin gambar malam ni tak berapa clear harap uh, bertenang dan bersabar Okey, pengajaran pertama daripada ayat 183 Uh, pertama, kepentingan berpuasa. Kepentingan berpuasa bagi orang yang beriman. Kerana, kerana Allah menyeru dengan nama orang beriman untuk memberitahu kewajipan berpuasa kerana Allah menyeru dengan nama orang yang beriman untuk memberitahu kewajipan berpuasa. Yang kedua, uh, puasa adalah satu ibadat yang sudah lama dilakukan oleh umat-umat yang terdahulu. Yang sepatutnya tidak tidak akan menjadi masalah kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang ketiga, Apa saja amalan atau ibadat yang baik untuk orang-orang dahulu maka ia seharusnya diteruskan dan disempurnakan oleh mereka yang datang kemudian apa-apa amalan atau ibadat yang baik untuk orang-orang dahulu maka sepatutnya diteruskan dan disempurnakan oleh mereka yang datang kemudian yang keempat tujuan utama berpuasa ialah sebagai latihan kepada orang yang beriman dan untuk akhirnya mereka menjadi orang yang dapat mentaati perintah Allah sepenuhnya bila-bila masa dan di mana-mana sahaja atau dengan arti kata yang lain supaya mereka menjadi orang yang bertakwa yang kelima sesiapa yang berjaya mentaati perintah Allah sepanjang bulan Ramadan tetapi kembali melanggar perintah Allah selepas habis Ramadan maka mereka ini adalah orang yang gagal dalam puasanya kerana tidak mencapai sifat taqwa kepada Allah yang keenam hikmah Allah Subhanahu Wa Taala mempelbagaikan mempelbagaikan jenis-jenis ibadat ialah untuk menguji manusia yang kadang-kadang melakukan ibadat mengikut apa yang dia suka sahaja maka dengan mempelbagaikan ibadat manusia tidak ada pilihan untuk memilih Apa yang Dia suka sahaja uh, Hurayan dia maksud dia Lebih kurang macam inilah uh, Ibadat ni ada yang Semata-mata melibatkan Tubuh badan kita Tak perlu keluarkan duit kan ada ibadat yang melibatkan keluarkan duit sahaja tanpa melibatkan tenaga. Ada ibadat yang melibatkan dua-dua iaitu perlukan uh, keluarkan duit dan tenaga. Contoh kalau melibatkan uh, tenaga saja seperti solat. Yang melibatkan harta saja seperti zakat. Yang melibatkan dua-dua tenaga dan duit ialah seperti haji kan jadi ada manusia yang suka tak ada masalah kalau nak keluar duit tak ada masalah sebab dia memang orang kaya maka Allah uji bahagian solat kan ada orang suka solat Allah uji pula bahagian zakat dia kedekut ada orang uh, solat okey puasa pun okey tapi kalau melibatkan kena keluar dan kena duduk di tempat yang panas, yang orang ramai macam haji, dia tak boleh. Allah ujikan. Jadi hikmah Allah pelbagaikan ibadat ialah Allah nak menguji manusia. Dia buat ibadat ni sebab dia suka ke sebab kerana Allah. Okey. Ayat seterusnya, pengajar ayat seterusnya. Ayat 184. Alhamdulillah minasyaitanir rajim. اياما معدودات فمن كان منكم مريضا او على سفر فعده من ايام من اخر وعلى الذين يُطِيقُونَهُ فديه فديه طعام مسكين فمن تطوع خيرا فهو خير لَّهُ وان تصوموا خير لكم ان كنتم تعلمون pengajaran dia Pertama, puasa adalah ringan dan mampu dilakukan oleh semua orang kerana ia hanya beberapa hari sahaja atau sebulan dalam setahun Yang kedua Rahmat Allah kepada hambanya Dengan mengadakan Satu Jenis ibadat Sebagai latihan Untuk manusia Menjadi Orang yang bertakwa kepada Allah subhanahu wa ta'ala antara jenis latihan itu ialah dengan berpuasa selama 30 hari yang ketiga keadaan di dalam Islam Apabila ada kesukaran Ia membawa kepada Kemudahan Kaedah di dalam Islam Apabila ada kesukaran Ia membawa kepada Kemudahan Istilah dalam bahasa Arab Al-Masyakatu Tajlibu Taisir Contohnya Siapa yang sakit tak boleh berpuasa maka dibenarkan berbuka dan hanya perlu menggantikannya yang ketiga yang keempat sesiapa yang sakit yang memudaratkan ataupun menyebabkan dengan puasanya penyakitnya lambat sembuh atau semakin merebak maka dibolehkan berbuka kemudian hendaklah menggantikannya di hari yang lain. Yang kelima. Sesiapa yang musafir dan puasa membebankannya maka dibolehkan dia berbuka kemudian hendaklah menggantikannya di hari yang lain Yang ke enam uh, Hikmah Allah subhanahu wa ta'ala Hikmah Allah subhanahu wa ta'ala mewajibkan sesuatu ibadat dengan cara beransur-ansur sebagaimana puasa di peringkat awal diberi pilihan sama ada hendak berpuasa atau membayar fidyah Okey habis dah ya. Kita sambung ayat seterusnya Uh, ayat malam ni ayat malam ni adalah uh, masih ayat pasal puasa. Jadi cerita puasa ni dia bersambung sampai ayat 18 a uh, 7 kalau tak silap saya. Okey. Auzubillahi minasyaitanirrajim syahru. Syahru mana? Bulan. Dia beza Syahrul dengan Al-Qamar Qamar Kamar pun kita terjemah bulan Syahrul pun kita terjemah bulan Tapi apa yang membezakan? Masyarakat perkataan lain Tapi bila dia terjemah dalam bahasa Melayu Dia terjemah dengan perkataan yang sama Apa yang membezakan antara Syahrul dengan Al-Qamar? Ha, Syahrul dia lebih kepada kalender Bulan Muharram Syahrul Muharram Syahrul Rabiul Awal Tapi Al-Qamar ialah bulan yang Yang muncul di waktu malam Okey Syahrul Ramadhan Bulan Ramadhan Apa makna Ramadhan? Ramadhan daripada perkataan asalnya Ar-Ramdu Ar-Ram Du. Uh, Ramdu uh, Ramdu makna dia panas al Ramdu makna dia panas ok kenapa bulan tu dinamakan Ramadhan sebab uh, nama Ramadhan ni sebenarnya diberi nama sebelum datangnya Islam sebelum Uh, turunnya al-Quran lagi. Jadi nama bulan ni Muharram ke Ramadan ke, dia ada sebelum Nabi Muhammad diutuskan sebagai rasul, sebelum al-Quran diturunkan. Dia dah ada zaman jahiliah. Jadi Al-Ramdu ni ataupun Ramadan dinamakan sebab dia bulan pertama yang diberi nama. Bulan pertama yang diberi nama oleh orang Arab dan ketika dia bagi nama, ketika itu masa tu panas. Bila panas Maka dinamakan Ramadhan. Sebab Ramadhan menunjukkan panas. Uh, adakah bulan Ramadhan sentiasa panas tak? Kadang-kadang Ramadhan sejuk. Habis kenapa dinamakan Ramadhan yang bermana panas? Jawapannya ialah sebab ketika dimulakan nama bulan ketika itu, masa itu panas. Maka dipilihlah perkataan Ramadhan. Okey. Syahrul Ramadhan. Bulan Ramadan Ramadhan yang telah diturunkan fihi padanya iaitu pada bulan Ramadhan bulan Ramadhan yang telah diturunkan padanya uh, kenapa Allah kata diturunkan? diturunkan apa ni? Al-Quran Kenapa Quran dikatakan diturunkan? bila disebut diturunkan mana dia daripada atas kan? Kenapa diturun daripada atas? Sebab Quran ni kalamullah kata-kata Allah dan Allah berada di atas arash maka sebab tu dikatakan diturunkan kalau Allah tu ada di mana-mana Allah tak akan guna perkataan diturunkan. Allah guna perkataan diberi ke kan? Ha. Okey. Bulan Ramadan itu diturunkan Al-Quran. Soalan dia, Quran diturunkan bulan Ramadan, satu Al-Quran 30 juzuk ataupun sebahagian? Sebahagian. Ha? Sebahagian. Sebahagian. Ya. Tapi kalau ikut ayat ni bulan Ramadan yang telah diturunkan padanya Al-Quran. Bila sebut Quran, semua 30 juzuk ke ataupun sebahagian? Seluruh. Ha? Seluruh. Seluruh. Hmm? Okey, ada dua pendapat. Al-Quran uh, diturunkan pada bulan Ramadan, adakah turun sekaligus 30 juzuk ataupun turun permulaannya iaitu Iqra'? Ada dua pendapat. Pendapat pertama, Quran diturunkan bulan Ramadhan sekaligus. Tapi turun macam mana? Daripada Loh Mahfuz ke langit dunia. Turun 30 juzuk sekaligus. Ini riwayat daripada siapa? Ibnu Abbas. Kemudian daripada langit dunia, Baitul Izzah turun pula kepada Nabi Muhammad melalui Jibril selama 23 tahun. Jadi berapa peringkat Quran diturunkan? Berapa peringkat? Dua, Dua peringkat lah. Pertama daripada Loh Mahfuz ke langit dunia. 30 juzuk sekaligus. Peringkat kedua, daripada langit dunia turun kepada Nabi melalui Jibril berperingkat-peringkat. Selama berapa tahun? Ada ha, pendapat kata bukan 23 tahun, 20 tahun. Sebab ada satu tempoh tu wahyu terputus lepas turun Iqra lama terputus baru turun ya Yuul Mudassir. Berapa lama? Ada pendapat kata 3 tahun. Jadi kalau tolak 3 tahun jadi berapa? 20 tahun. Tapi ada pendapat mengatakan semuanya 23 tahun. Okey. Itu pendapat pertama iaitu Quran diturunkan bulan Ramadan 2 peringkat. Peringkat pertama sekaligus 30 juzuk. Tapi ulama mengatakan yang mengatakan peringkat pertama daripada Loh Mahfuz ke Baitul Izzah, langit dunia, 30 juzuk yang dikatakan daripada Ibn Abbas, riwayat yang daif, riwayat yang lemah. Bila lemah tak boleh jadikan hujah. Okey? Bila pendapat itu lemah, makna kalau ikut yang sahih, Quran turun satu peringkat sahaja, bukan dua peringkat. Iaitu daripada Loh Mahfuz, terus ke Nabi Muhammad melalui Jibril tapi bukan sekali selama 23 tahun. Okey. Okey, kalau kita ambil pendapat kedua, Quran turun hanya satu peringkat sahaja, maka apa maksud ayat ni? Quran diturunkan malam uh, bulan Ramadan dan malamnya Lailatul Qadar. Apa maksud dia? Yaitu permulaan turun Ha, Perbualan turun Al-Quran ialah di bulan Ramadan pada malam Lailatul Qadar. Okey. Dan malam tu uh, malam Al-Qadar di bulan Ramadan turunnya Al-Quran. Uh, ha, sebelum turun Al-Quran, bulan Ramadan macam bulan lain. Dan sebelum turun Al-Quran, malam Al-Qadar macam malam-malam yang lain. Tak ada kelebihan apa-apa. Tiba-tiba malam Al-Qadar ada kelebihan. Apa kelebihannya? Beribadat pada malam itu bersama dengan? Kenapa tiba-tiba malam tu ada kelebihan? Sebelum turun Al-Quran tak ada apa-apa kelebihan. Kenapa? Sebab kelebihan Al-Quran. Bulan Ramadan pun sebelum turun Al-Quran di bulan Ramadan, bulan Ramadan sama dengan bulan-bulan yang lain. Tak ada kelebihan. Tiba-tiba bulan Ramadan ada kelebihan. Melek uh, pintu syurga dibuka, pintu neraka di tutup, syaitan ditambat dan Allah ampunkan bulan Ramadan, bulan keampunan, bulan kesabaran, banyak kelebihan. Kenapa? Sebab turunnya benda yang mulia di bulan itu. Nabi Muhammad sebelum turun Al-Quran macam orang biasa. Tapi akhirnya menjadi manusia yang paling mulia di sisi Allah. Sebab apa? Al-Quran. Jadi pengajarannya apa? Pengajarannya apa? Hmm? Semua yang ada kaitan Al-Quran dia akan jadi mulia. Sebab tu Nabi kata apa? Khairukum sebaik-baik kamu. Siapa? Kaya bukan. Pemimpin bukan. Siapa? man ta'allama al-Quran wa Nabi Nabi intirah apa? Nabi intirah manusia terbaik dulu kini dan selama-lamanya. Siapa ni? Ha, bila dia ada kaitan dengan Quran. Tapi kaitan dia apa apa, apa dia? Apa kaitan dengan Al-Quran menjadikan dia manusia terbaik? Apa dia? Hafal Bukan Khatam Bukan Simpan Quran Bukan Apa dia? Belajar, Belajar dan Belajar. Ha. Me Belajar dan Belajar. How, Nabi tak kata Sebaik-baik kamu orang yang menghafal Al-Quran ha, Kenapa tu cara kita berfikir Khususnya sebahagian mak -apak. Sebab ramai juga apa yang menganggap anak hafal Quran jadi anak terbaik. Bukan. Itu kata mak apa, tapi kata Nabi apa dah? Yang terbaik bukan yang menghafal. Bukan yang khatam. Tapi yang belajar dan kalau dia belajar saja tak jadi terbaik. Kalau dia mengajar saja ajaran sesat. Macam mana dia nak mengajar Quran kalau dia tak ber, belajar. Jadi proses dua ni satu satu benda yang tak boleh dipisahkan. Nak mengajar kurang kena belajar Quran. Boleh? Okey. Jadi kalau nak jadi manusia mulia dunia dan akhirat kaitkan diri anda dengan Al-Quran iaitu belajar dan mengajar. Ha? Huh? Okey. Uh. Jadi bulan Ramadan ini kalau ayat sebelum ni Allah wajibkan apa? Puasa Sekarang Allah beritahu pula Kelabian Ramadan apa dah? Quran Makna apa tu? Satu puasa satu Quran Sebab tu ada satu hadis Nabi SAW yang sahih Nabi kata apa? Al-Quran Wasiyamu yashfa'ani Satu puasa yang kedua Quran Dua-dua ni akan memberi syafa'at kepada Orang yang melakukan dua ni Uh, Quran puasa akan mengatakan apa? Di akhirat besok Wahai Tuhan Aku menjadikan orang ni Tahan lapar Dan dahaga Siang hari Begilah syafat padaku untuk membantu orang ni Sebab dia tak makan dan tak, uh, tak minum Sebab aku Kata puasa Kemudian Quran pula kata apa? Apa Quran kata? Wahai Tuhan kerana akulah kawan ni tak tidur malam. Di bulan Ramadan. Sebab apa? Dia baca Quran. Maka berilah syafaat kepada aku. Supaya aku dapat bantu dia. Untuk masuk syurga. Jadi puasa memberi syafaat kepada orang yang puasa di siang hari. Quran memberi syafaat kepada orang yang membaca di malam hari. Okey. apa kehebatan Al-Quran ni? Sehingga Siapa yang ada kaitannya menjadikan orang tu hebat. Malam jadi hebat sebab turun Quran malam tu. Bulan jadi hebat sebab turun Quran di bulan itu. Muhammad yang buta huruf pun jadi hebat sebab apa? Quran turun kepadanya. Mekah menjadi hebat sebab apa? Tempat turunnya Al-Quran. Apa kelebihan Quran? Hudan. Ha, dia adalah sebagai Hudan apa dia? Pe petunjuk ni macam biasa je kita terjemah apa ni penunjuk jalan lah. penunjuk jalan kebenaran penunjuk jalan kebenaran jadi hebatnya Quran dia bahkan lebih hebat daripada duit sebab apa? sebab dia menunjukkan jalan kebenaran dia menunjukkan manusia kepada Tuhannya. Dia menunjukkan manusia jalan kebahagiaan, jalan ke syurga. Okey. Kita kalau nak pergi satu tempat, uh, katalah anak kita nak belajar kan. Orang tua ajar anak kita sampai dia boleh masuk universiti. Uh, mana kita mulia tak orang yang ajar anak kita sampai boleh masuk universiti. Hebat tak? Kita akan anggap orang tu hebat Banyak membantu anak kita Tapi dia hanya menunjuk jalan ke mana Kalau guru tu berjaya memandu anak kita Sampai boleh masuk universiti Sampai lulus Kita rasa dah banyak kelebihan guru tu pada anak kita Cuba bayangkan Quran bukan setakat mengajak kita berjaya kat dunia Tapi berjaya untuk kekal bahagia selama-lamanya Maka Quran tu sebenar nikmat yang jauh lebih besar daripada nikmat dunia dan segala isinya. Okey. Dan Quran ni petunjuk untuk siapa? Ha, bila sebut manusia, dia termasuk siapa? Termasuklah untuk orang kafir. Kan? Termasuklah orang kafir. Tapi surah Baqarah ayat pertama, Ayat kedua kan Allah kata apa Zalikal kitabu La Raiba fihi Kemudian Hudan Li ni sebenarnya ha, Dalam bahasa Arab dia apa Lil milkiah Itulah kitab Yang tidak ada keraguan padanya Petunjuk untuk Petunjuk untuk Untuk siapa? Orang bertakwa Tapi dalam ayat yang kita belajar malam ni petunjuk untuk siapa? Bila sebut anas Masuk tak orang kafir? Masuk kan? Bila sebut mutaqin Masuk tak orang kafir? Jadi macam mana Quran Sekali untuk semua orang Sekali untuk orang bertakwa sahaja Macam mana tu? Quran asalnya untuk semua <tuh> Tapi <tuh> hanya orang bertakwa Yang akan berhubungan sekolah ni sekolah sekolah menengah kan sekolah rendah ke sekolah menengah untuk semua orang tak tapi universiti universiti untuk siapa untuk orang yang lulus sekolah je siapa yang tak lulus tak boleh masuk kan Ah ha, begitulah Quran ni asalnya semua untuk orang. Tapi akhirnya yang lulus sahaja yang layak mendapat Quran ataupun Quran jadi panduannya. Apa makna bertakwa? Hmm? Kami dengar dah kan? uh, Ah, kita kata takwa ialah sami'na wa ta'na. Cuba terjemah. Sami'na apa dia? kami dengar Ini kenapa mesti ada dua ha kenapa mesti ada Samina dulu baru ada atakna pernah tak kita dengar takwa ialah atakna kita pun ada selalu baca ayat yang ada ayat ni kan ayat apa dah samikna wa atakna ayat apa tu dan bila kita baca tu ha ha Sebelum tidur Ayat apa? Uh, ayat berapa? <laughs> tak boleh jawab tak apalah Sebab belum sampai lagi Tak ada burgan ha? Gufran <laughs> Eka Dua ayat terakhir surah Baqarah kan Ada samikna wa ta'na dan ada satu lagi ayat Dua-dua ada samikna wa ata'na Tak ada ayat ata'na saja Kita faham tak? Kenapa Allah letak samikna dulu Baru ata'na Ha? Apa mana dengar di sini? Dengar ataupun faham? Samikna makna faham Lepas tu Allah kata وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ قَالُوا سَمِعْنَا وَهُمْ لَا يَسْمَعُونَ Allah bagi amaran Jangan kamu jadi orang yang mendakwa kami dengar. Tapi sebenarnya Allah kata mereka tak dengar pun. Maksud apa? Mereka dengar tak faham. Sebenarnya tak dengar lah tu. Okey. Jadi maksudnya syarat nak ta'ab ap mesti apa? Faham. faham. Ramai tak orang cakap, takwa ialah samina wa ta'na. Ta Tapi korang tak faham pun. Macam mana dia nak ta'ab pada Allah? Korang dia tak faham. Betul tak? Jadi akhirnya samina wa ta'na ta hanya slogan sahaja. Boleh? Macam kita cakap pada bos kita India. Dia cakap bahasa Urdu, kita berkata sami'na wa ata'na. Uh, bos kita senyum ke? Tercengang. Eh, saya belum terjemah. Kamu dah kata sami'na wa ata'na. Ah, ha, begitulah kita mengaku depan Allah. Sami'na wa ata'na apa dia? Yang dalam Quran lah. Yalah apa dia? Ha, saya tak faham. Mana boleh? Boleh? Okey, uh, satu lagi maksud hudalil muttaqin dengan hudalil nas. Maksud dia ialah Hidayah ada dua. Hidayah ada dua. Siapa ingat? Irsyad Ha? Hidayat Ah, Hidayat Hidayat Irsyad midayat, Hidayat, hidayat irshad. Satu Hidayat Ilmu Ataupun Irsyad Yang kedua Yang kedua hidayah apa? Tawfik. Uh, ah. Okey, hidayah ilmu ni mana semata-mata ilmu, maklumat. Ha yang ni hudal linnas. Linnas, semua manusia dapat hidayah ni. Tapi hidayah taufik, taufik ataupun amal bagi ha, ini yani lil muttaqin Jadi bila sebut untuk orang bertakwa dia ada dua hidayah Pertama ilmu pun dia dapat amal pun dia buat baru dia panggil hudalil muttaqin Tapi kalau dia dah belajar ada ilmu tapi tak beramal itu dia panggil hidayah ilmu dan hidayah untuk semua manusia. Termasuk orang kafir dapat tak hidayah ilmu? Orang kafir dapat tak hidayah ilmu? Dapat, ada dalil. Firaun ada tak da dapat tak hidayah? Ada. Firaun. Ah, uh, uh, dalilnya? Ha? Huh? ha, masa dia tengah lemas dia kata apa aman tu aku beriman dengan Rabbi Musa wa Harun dari mana dia dapat tu sebab dia dah dapat daripada awal lagi itu dia dari segi fitrah semula jadi yang kedua Allah bagi akal kan? sebab tu orang kafir bila ditanya siapa yang mencipta langit dia jawab apa itu hidayat tapi hidayat ilmu tapi bila dalam bak beramal dia semua berhala Okey, dalil lah. Semua manusia dapat hidayah ilmu. Buka surah Fusilat. Ayat 18. Surah Fusilat ayat 18. Hah? Fusilat. Ayat 18. Bukan wa amma samudu fahadainahum. Kan saya silap bagi nama surah. Wa amma samudu Cuba cuba cari. 17. Ah 17. Wa amma samudu fahadainahum. Fastahabbu fast al-ama ala al-huda kemudian fa akhazatuhum kan saiqatu Sa okey cuba tengok wa amma samud adapun kau Sa kau samud ni siapa nabinya Sa nabi salih di mana tempatnya madain salih madain salih di mana Ah, dekat Tabuk. Dekat Tabuk. Okey. Allah kata apa? Wa amma adapun kaum Samud fahadaynahum. Cuba terjemah. Lalu kami telah bagi hidayah pada mereka. Hidayah apa ni? Ha ah, hidayah ilmu. Ini bukti orang kafir Samud ni kafir. Dapat tak hidayat? Dapat. Tapi hidayat apa? ilmu. Apa dalil? Allah kata, Fahadainahum Kami telah bagi hidayat. Tapi akhirnya, فَاسْتَحَبُّ Apa makna istahabu? Mereka lebih cenderung ataupun suka. Hub, cinta. Mereka lebih suka, lebih cenderung kepada al ama Ama ni makna buta, kesesatan. Daripada apa? Dibanding dengan? Hidayah. Ini hidayah apa ni? taufik hidayah ilmu dah ada ni hidayah ilmu tu perisai dah ada tapi dia tolak apa dah hidayah taufik okey sebab itulah dia antara orang yang zero antara orang yang zero zero apa ni hidayah taufik Dengan orang yang zero uh, ataupun antara orang yang asalnya Islam dengan orang yang asalnya kafir, yang mana lebih, menuri, lebih mudah menerima perubahan? ha? Asalnya kafir. Kenapa? Hmm? Sebab tu Nabi dia berdakwah Hari pertama Nabi berdakwah Kepada orang Islam ke kepada orang kafir? Ha? Orang kafir ha. Dan bila orang kafir Mekah terima dakwah Nabi Berubah tak kehidupan dia? Berubah sikit-sikit ke 180 darjah? Ha. Tapi bila berdakwah pada orang Melayu Berubah tak kehidupan dia? Ha? Berubah Berubah tak? Kalau berubah berapa peratus? 80 peratus ke 360 peratus? Lah. Kenapa? Sebab orang Melayu ni dah ada hidayat taufik ni. Tapi kelabu. Kan? Macam solat kan? Sama kan? Solat tu hidayat taufik. Tapi kadang-kadang kelabu. Kenapa dia solat dia tak tahu? Sebab hidayat dia lebih kepada apa? Walaupun pada Zahir sama dengan Nabi. Tapi dia lebih kepada apa yang dia buat ikut orang yang dahulu Bila dia rasa dia dah betul, bila kita nak ajar yang betul, dia rasa apa? Kita yang salah. Betul? Betul ke kan? ini semua Melayu ke? Kan? <laughs> <laughs> Sorry. Ya. Okey. Dan uh, Allah suruh tak kita minta hidayat? Allah suruh. Bahkan Allah wajibkan kita minta. Bahkan Allah wajibkan kita minta 17 kali sehari. Allah tak wajibkan kita minta rezeki. Mana ada dalam surah Fatah minta rezeki ada? Tak ada. Tapi sebenarnya Allah perintah kita minta benda yang paling mahal dalam hidup. Lebih mahal daripada rezeki iaitu Ihdinasiratul Mustaqim. Lepas surah Fatihah, ihdinas siratal mustaqim, tunjuklah kami jalan yang lurus. Lepas surah Fatihah, Allah tunjuk apa dia? Zalikal kitabu la raiba fihi hudan. Yang kamu minta hidayah dalam surah Fatihah ada kat mana? Ada kat mana? Ha? Zalikal kitab hudan linnas. Ada dalam hudan lil muttaqin, ada dalam jadi lepas solat, pergilah cari hidayah di mana? terdebuk Al-Quran. Sebab itulah lepas dia Allah sebut zalikal kitab hudalil muttaqin lepas tu Allah bagi manusia pada tiga jenis. Kan? Di awal surah Baqarah. Pertama al-muttaqin. Yang mana ni? Yang dapat ilmu daripada Quran dan amalkan. Maka nama dia muttaqin. Yang kedua Allah sebut apa? Ah ha, orang kafir. Yang mana ni? Yang dapat hidayah ilmu saja tapi tak beramal dia kafir pada zahir dan batin sekali dalam pun kafir luar pun mana clear yang pertama Islam zahir dan batin nama dia muttaqin yang kedua kafir kafir zahir dan batin namanya al-kafirun yang ketiga munafik apa pula jenis munafik ni zahirnya macam bertakwa. Tapi pada hakikatnya, pada batinnya, kafir. Rupanya sebenar dia hanya dapat hidayah ilmu. Hidayah taufik tak dapat. Pada zahir, nampak macam dapat. Boleh? Jadi kalau betul-betul nak hidayah yang kita minta dalam surah Fatihah setiap hari dalam solat, kenapa? Dan dia buat Al-Quran. Sebab tu Allah kata, Quran adalah sebagai petunjuk untuk semua manusia. Kemudian, wabajinat dan apa dia bayinat Hmm? Sebenar keterangan Kalau bayin-bayin Dalam bahasa Arab jelas Kan? Bahasa Melayu terang dan jelas kan? Jadi sebenar apa yang jelas? Apa yang Allah nak bagi tu jelas tu? Ha? Sebenar Allah nak bagi tau Bayinat tu sifat yang Allah nak beritahu pada ayat Quran tu adalah jelas. Asal-asal dia macam ni. Wa ayat ha, sifat dia berjinat. Ayat Quran tu sebenar jelas. Tapi Allah tak sebut ayat. Kenapa? Sebab itu tak penting. Yang penting benda sifat ayat Quran tu. Apa dia? Jelas. Benar apa yang Allah nak sampaikan Dengan sifat bajinat tu ha? Apa yang Allah nak beritahu ha, Contoh saya kata Kita bagi buku pada anak Kita kata ni Ambil buku yang jelas Kita tak kata buku matematik ke Buku sains kan Kita bagi buku sains Tapi kita tak sebut sains Kita kata apa Ambil buku yang jelas Maksud apa tu Maksud apa tu Boleh faham dan jangan buat alasan tak faham. Boleh faham? Jadi Allah nak bagi tu Quran tu sebenarnya apa dia? Tak ada sebab kamu tak nak belajar ataupun kamu kata Quran ni susah sebab Allah kata jelas. Bila kita kata susah, makna apa tu? Ramai tak orang mendakwa Quran ni susah lah, bukan tahap kita. Ini untuk ulama' aja, untuk orang belajar bahasa Arab Makna apa tu? Dia tolak sifat yang Allah jelaskan. Eh, Allah kata jelas kamu kata susah. Siapa yang betul? Hmm. Boleh faham? Uh, sekarang, orang Islam lah. Majoriti orang Islam anggap Quran senang, jelas ataupun susah dan tak boleh difahami. Majoritinya yang mana? Susah, susah. Apa bukti? Tak nak faham tak dan tak nak belajar. belajar. Betul, betul tak? Betul. Kalau dia tahu Quran jelas, dia pergi belajarlah. Betul? Betul? Jadi majoriti orang Islam Baca Quran tapi dalam masa sama Dia anggap Quran susah nak faham Sebenarnya bukan susah nak faham Tapi Kenapa dia malas Kenapa dia malas ha? Apa dia, dia susah. Eh tajwid senang Dia sebenarnya Orang yang belajar tajwid dengan yang belajar Tadabbur mana lebih ramai? Tadu, Tapi ada tak Quran bagi tahu tajwid tu mudah? Tak, tak. tak ada, tak ada. Yang ada Allah kata peringatan. Uh, maksud dia jelas bukan tajwid. Jadi kenapa orang kita mindset dia Quran baca je. Faham? Bukan tugas kita. Kenapa kebanyakan macam tu? Ha, boleh tak siapa-siapa uh, buat kajian, buat tesis, PhD kan? Kenapa orang kita tak nak belajar Quran? Antara alasannya, susah. Bukan kerja kita, ini kerja ustaz. Kenapa? Sedangkan Allah kata Quran hudan untuk siapa ni? Saya cabar, siapa-siapa yang kata Quran ni khas untuk ustaz, saya cabar, bagi saya satu ayat yang Allah kata, hudan lil ustaz. Ha? Ha. Sebab tu hari pertama, hari pertama yang beriman dengan Nabi siapa? Adakah golongan intelek? Bukan. Adakah golongan pemimpin sahaja? Bukan. Khadijah. Okeylah kau perakkan. Tapi selain daripada Khadijah siapa? Bilal bin Rabah. Bilal bin Rabah ni dia ada PhD tak? Apa kerja dia sebelum ni? Hamba abdi. Golongan yang dihina, golongan second class. Tapi boleh faham tak Quran? Boleh. Siapa lagi? Budak kecil boleh faham tak Quran? Hari pertama dah ada budak-budak masuk Islam siapa? yang peringkat awal. Sidin Ali. Sidin Ali, budak lagi masuk dah Islam. Menunjukkan apa? Hari pertama dah menggambarkan Islam Islam ni untuk semua dan Quran sangat mudah difahami oleh semua peringkat umur dan semua jenis latar belakang. Jadi mana ada kurang untuk para nabi sahaja? Kurang untuk golong ulama sahaja tak ada. Sebab itulah yang nabi hantar berdakwah ke Madinah siapa? Siapa? Masa Abu Masa, siapa dia? Ulama tak? Bukan, bukan. Ha? Pemuda yang kalau zaman kita dia panggil apa? Ha, engineer. Stylist, stylist. Ha. Yang jenis peminat K-pop lah. Tengok-tengok <laughs> boleh jadi pendakwa. Apa yang disampaikan Mas'ab bin Umair kepada orang Madinah? Quran. Ya Allah. Sebab apa? Sebab Quran Bajinat Jelas. Jadi saya nak ulang kepada siapa yang ramai yang belajar hadir tapi tak faham Al-Quran. Ramai yang belajar fiqah tapi tak faham Quran. Ramai yang belajar tasawuf tapi tak faham satu benda yang pelik. Kalau ada tujuh perkara yang ajaib kat dunia, yang ke-8 ialah, dia belajar macam-macam. Kurang satu je tak belajar. Sedangkan Quran penyelamat hidupnya. Quran petunjuk untuk semua manusia. Okey. Kemudian, dan, keterangan-keterangan. Uh, Orang kita, dia boleh terjemah tu. Bayi nak mana? Keterangan. Keterangan daripada perkataan apa? Terang. Terang. Apa makna terang? Jelas. Ya. Kenapa kamu kelabu lagi? <laughs> <laughs> Okey, minal huda dari petunjuk. Apa maksud ni? Ha, kalau kita baca belajar bahasa Arab minal huda ni adalah sifat. Sifat kepada apa? Berjinat. Mana Allah nak begitu Quran tu sifatnya jelas dan jelas kenapa jelas sebab dia bersifat petunjuk. Ada tak uh, fungsi dia petunjuk tapi tak jelas ada tak? Uh, awak nak bagi pinang kan? Okey, saya nak tunjuk jalan yang jelas. Kita pun hurai setengah jam dia tak faham-faham. Tak, bila benda yang jelas bila dia bersifat petunjuk mesti jelas. Mana dia petunjuk yang tak jelas? Pernah tak kita buka apa? Wis kan? Buka-buka wis tak ju tak jumpa rumah. Buka-buka wis sesat jalan ada tak? Di itu dipanggil apa tu? Ha? Sifat wis ialah jelas. Kan? Yeah. Okey. Kemudian wal furqan dan dia adalah Quran juga bersifat furqan apa dah? Pembeza. Pembeza apa ni? Pembeza, pembeza apa? Subhanallah. Maksud apa tu? Maksud apa? Hmm? Maknanya sebelum dia belajar Al-Quran, dia tak jelas. Yang haram dia kata halal, yang halal dia kata haram, yang sunnah dia kata bid'ah, yang bid'ah tak jelas. Bila dia jelas? Bila belajar Al Quran. Okey? Tapi dia belajar kurang, Tapi tak jelas juga Mana apa tu? Mana apa tu? Ha? Kamu dah belajar kurang, ke? Dah? Dah terdebur Dah? Kenapa masih buka aurat? Ha, inilah ustaz masalah saya <laughs> Maknanya Kamu hanya belajar Masuk telinga kanan Keluar telinga kiri Kalau kamu belajar ikhlas Masuk ke dalam hati Terus kamu berubah Sebab itulah Bila turun ayat hijab Apa sahabat buat? Ha? Dah ambil masa tak? Sebab apa? Kurang furqan. Jelas. Bila turun ayat mengharamkan arak, mereka ambil masa tak? Tak. tak. Sebab jelas. Allah kata haram. Jelas. Al-halalu berjinun. Jelas. Al-haramu. Bila Allah kata haram, arak kat tangan pun. Bila rasuah, dia ambil rasuah. Baca ayat pasal rasuah. Uh, boleh tak saya berhenti lepas pencin? Jelas tak? Tak jelas lah tu. Saya tahu tutup aurat tu adalah wajib. Tapi boleh tak bagi masa pada saya? Mana kamu belum jelas. Kamu Kalau kamu jelas, itu adalah hukum Allah. Terus. Sebagaimana Ibrahim terima perintah Allah yang cukup jelas. Walaupun macam tak masuk akal. Tapi hukum Allah cukup jelas. Maka Ibrahim tak ambil masa untuk melaksanakannya. Apa perintah tu? Sembilan anak. Sembilan anak kan? terus dia begitu. Okey. Uh, Allah sebut dalam surah apa ni? Surah Al-Furqan. Cuba buka surah Al-Furqan, ayat pertama. الله كتبه؟ تبارك الذي تبارك الذي نزل الفرقان على عبده liyakuna lil alamina nazira Okey tu terjemah tabaraka Apa makna tabaraka Orang Melayu suka baca surah Ah ataupun dia panggil surah tabaraka kan setiap malam kan Okey apa makna tabaraka Hmm Maha Maha suci Allah Lagi Tapi tabarakah ni Berasal daripada perkataan apa Barakah Barakah apa makna Ah, ha, Kebaikan yang banyak dan Terusan Tapi kalau kita tengok terjemahan Dia terjemah apa Maha tinggi Lagi Maha suci Ada kaitan tak Ya yeah? bila dia maha banyak kebaikan dan maha berterusan, makna apa? Dia maha tinggilah. Dan dia juga bermakna maha suci. Okey. Maha suci Allah, maha tinggi Allah dan maha banyak kebaikan. Maka kebaikan Allah yang banyak tu Allah gambarkan dalam bentuk apa? Nazzal al-Furqan. Allah turunkan apa makna Furqan di sini? Quran. Tapi kenapa Allah sebut al-Furqan? Ha? Dak. Betul, betul. Sebenarnya ada mesej Allah nak beritahu tu. Bila Allah kata, Allah nak begitu turunkan Al-Quran. Tapi Allah tak guna perkataan Al-Quran. Tiba-tiba Allah guna perkataan Furqan. Mesti ada mesej yang Allah nak beritahu kita. Ha? Tak. Uh, kalau kita bagi buku pada anak kita kan, buku apa? Uh, geografi. Kita kata, nah, ini buku pembeza apa maksud tu apa yang kita nak bagi anak kita buku geografi tapi kita kata ini buku pembeza apa makna makna bila kamu baca buku ni kamu dapat beza antara ni dengan ni kan jadi Allah nak bagi apa ni Allah nak beritahu kalau kamu baca Quran clear yang ni haram yang ni halal jelas yang ni sesat yang ni hidayah yang ni sunnah yang ni bila kamu baca, tak jelas juga Kamu bukan baca Quran Kamu bukan baca Quran Sebab Quran sifatnya Al-Furqan Okey, Kemudian turun pada siapa? Hamba Siapa ni? Rasulullah Kenapa Allah tak sebut Rasulullah? Uh, antara kata Rasulullah Dengan Abdu Mana lebih tinggi? Mana dari segi pangkat lah Rasul ke Abdul? Rasul. Ha? Rasul. rasul Kalau Rasul lebih tinggi kenapa Allah sebut Abdul? Rasul Allah. Ha? Hela kenapa tak sebut ala rasulihi? Sebab dia orang ingat untuk rasul dia. Hmm? Untuk orang yang untuk rasul dia Quran ni. orang kalau dia sana. Ah ya, bukan. Jawapan tak salah tapi tak betul. Soalan dia kenapa Allah kata Quran Furqan diturun kepada hamba-Nya. Kenapa tak sebut pangkat nabi, rasulnya? Untuk semua. Ha? Untuk? Tak, hamba ni seorang. Hmm? Jadi apa kaitan? Hmm? Eh, ikut. Dia kalau terpaksa ikut Tak bagus tu Terpaksa ikut ha? Sebab Yalah kenapa sebut hamba Allah boleh buat ayat Nazal al-Furqan ala rasulihi Ataupun Nazal al-Furqan ala Muhammad Sebut nama kan Bila sebut abdu tu ada sesuatu lah Allah nak beritahu Mana apa? Apa yang Allah nak begitu? Allah sebenar Allah nak puji Nabi Muhammad. Dia sebenar Muhammad menjadi terbaik bukan sebab dia rasul, tapi sebab dia betul-betul bersifat hamba kepada Allah. Bahkan dia layak menjadi rasul sebab sifat hambanya. Makna apa? Kalau kamu nak jadi orang paling mulia di sisi Allah, kamu kena betul-betul bersifat hamba. Apa makna hamba? Apa makna hamba? Apa makna tak ada apa tu? Allah kata berhenti bila dia berhenti kalau dia hamba lah. Ha. Faham? Jadi kalau dia hamba kepada Allah, semua pergerakan dia, semua percakapan dia, semua kerja buat dia kerana Allah sebab dia hamba Allah. Jadi Allah nak beritahu Muhammad ni sangat mulia dan layak ditaruh ke al-Quran padanya sebab dia betul-betul bersifat hamba. Makna juga ialah Siapa yang tak bersifat hamba, dia susah nak terima Al-Quran. Siapa yang tak bersifat hamba kepada Allah, dia sangat susah nak terima Al-Quran. Dan saya nak ulang sekali lagi. Siapa yang tak nak belajar Al-Quran, dia ada perangai hamba kepada nafsu. Bukan hamba kepada Allah. Kalau dia rasa dia hamba Allah, dia nak dengar apa yang engkau cakap, Ya Allah. Sebab engkau Tuhan aku dan aku hamba. Boleh? Lepas tu kata Ibn Qayyim Siapa ses Kalau seseorang tahu kebaikan Kemuliaan Mentadabu Al-Quran Maka dia akan sentiasa disibukkan Dengan tadabu Al-Quran Kenapa? Semakin dia tadabu Semakin dia menjadi hamba Allah Ok Dan akhirnya Dia jadi apa? Liyakuna Lil'alamina nazira Akhirnya hamba kepada Allah yang terima Al-Quran, dia jadi apa? Ah, nazir. Kerja dia apa dah? Pendakwah. Untuk siapa? Lil alamin. Bukan untuk bangsa dia saja, bukan untuk manusia saja, lil alamin semua sekali. Boleh. Dan boleh tak orang tu menjadi pendakwah untuk semua manusia dan semua masa kalau dia tidak ada sifat hamba kepada Allah, boleh tak? Tak boleh. Saya sibuklah. Ha? Itu hamba kepada siapa? Nafsu. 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 Boleh tak kita cari orang miskin, minta lah Saya ada meeting. Ha? Dia tak boleh jadi hamba Allah kalau dalam masa sama dia jadi hamba kepada nafsu. Okey. Sebab tu Nabi solat malah sampai bengkak kaki sebab nak jadi hamba pada siapa? Hamba yang bersyukur pada Allah. Okey. Faman syahidah. Faman Maka siapa? Syahidah yang? Me? Apa dia? Syahidah di sini ada dua maksud. Pertama, men menyaksikan. Yang kedua, hadir. Menghadiri. Okey, kalau kita terjemah menyaksikan menyaksikan apa ni mingkum dari kalangan kamu asyharah syahrah bulan okey kalau kita terjemah menyaksikan menyaksikan apa bulan bulan ni saya nak tanya bulan ni boleh tak kita saksikan boleh. ha boleh bulan apa ni bulan apa ni bulan syahru boleh tak kita nampak bulan Ramadhan? Ha? Siapa pernah nampak bulan Ramadhan? Ha? Ha? Tak boleh. Siapa kata dia pernah nampak, dia penipu. Ha. Jadi kalau kita terjemah menyaksikan bulan Ramadhan, salahlah. Maka ada satu lagi tafsiran, hadir. Siapa yang hadir di bulan Ramadhan, baru maksud dia betul. Kalau nak terjemah menyaksikan, kena ada takdir dia. Iaitu, siapa yang menyaksikan anak bulan Ramadhan. Anak bulan Ramadhan boleh nampak tak? Boleh. boleh. Tapi kita tak pernah nampak kan? Bahkan yang tengok anak bulan pun tak nampak-nampak. Tiap-tiap -nampak. <laughs> ha. tahun tengok dan tiap-tiap tahun tak nampak. Akhirnya, diisytiharkan besok puasa. Okey, siapa yang menyaksikan? Kalau nak terjemah menyaksikan kena tambah iaitu anak dan dalam Islam. Dalam Islam sebenarnya uh, berapa orang yang perlu tengok anak bulan baru boleh diisytiharkan puasa. Seorang. Seorang je. Siapa ni? Walaupun orang badui. Dalam hadis Nabi, siapa saja yang melihat anak bulan walaupun seorang, dia beritahu pada kerajaan dan dipercayai kerajaan boleh isytiharkan puasa. Tak perlu dua saksi. Sebab tak mungkin orang berbohong kan. Dia tak ada kepentingan pun. Ada kepentingan tak? Nampak enam bulan? Tak ada. Jadi kalau dia tengok seorang, boleh. Tapi yang sekarang tengok berapa orang? Berapa orang yang tengok? Ha, setiap negeri ada dan setiap bukit pun ada orang tengok. Tak nampak kan? Dia zaman zaman nabi dia tengok dengan apa? Dengan teropong ke dengan mata dia. Nampak kan? Ha Ta saya tak tahu kenapa tengok sekarang dengan mata lagi dengan teropong lagi tapi tak nampak. Okey. Fal <tuh> <tuh> maka hendaklah hendaklah dia berpuasa. Wajib. Kalau kita belajar bahasa Arab lam ni dia panggil lamul amri. Siapa yang menyaksikan anak bulan Ramadan wajib berpuasa. Jadi di sini Allah nak bagi kaedah. Kaedah untuk mula berpuasa iaitu salah satu cara nampak nak bulan. Kalau tak nampak kaedah apa? Ah ha? ha, kiraan Ah kiraan falak. Kan ha, falak kan? Iaitu cukup 30 Syaaban besok puasa Jangan 30 syakban tu tengok anak bulan lagi Memang tak akan nampak lah Sebab bulan dalam Islam mesti 30 hari je Dia tak ada 31 hari Okey Maka adalah dia berpuasa Dan Ini yang ayat mengatakan wajib berpuasa ni Yang ayat sebelum ni yang kita belajar Apa dia? Ya yuhalazina amana kutiba alaikumus siam Diwajibkan puasa Tapi ayat tu lebih kepada apa? Wajib secara pilihan Siapa yang nak puasa, silakan Siapa yang tak nak puasa Bayar fidyah Bila betul-betul wajib puasa Dah tak ada pilihan Ini, turun ayat ni Siapa menyaksikan anak bulan ramadan Maka wajib dia berpuasa Tak ada pilihan ada Okay, woman kena dan Siapa Adalah Dia Meridhan Sakit Atau Atau ala safar Bermusafir Fa'iddatun Maka dia berbuka Lalu dia berbuka Maka Iddatun apa dia? Ganti Gantilah Iddatun Beberapa Min ayam Dari Ayam jama'ah Kalau satu ya'um Kalau banyak ayam Hari-hari Kena ada sabdu Kalau tak ada sabdu jadi apa? Ayam, ayam. ayam. <tuh> Kena baca ada sabdu Ayam Dari Hari Hari Ukhar yang Yang lain Apa maksud hari lain? Mana ganti hari lain Ok Kalau dia tempat Dia puasa Panjang siang hari Katalah uh, Ada yang tempat tu 18 jam Kan Dia pun tak larat dia berbuka Lepas tu dia masa dia nak ganti Tempat yang siang hari tu pendek je 10 jam je Boleh tak ganti 10 jam Untuk yang puasa 18 jam boleh tak boleh, apa dalil? Ha, ayam Allah kata hari-hari je Tak kira musim sejuk ke pendek ke panjang tak kira Okey, sakit yang macam mana ni? Yang boleh berbuka? Ha, yang sakit memutarakan Contoh kalau dia puasa menyebabkan Penyakit dia semakin merebak ataupun lambat sembuh Ataupun membawa kepada kematian Okey, musafir pula Sama Musafir yang bermemudaratkan kalau dia naik flight kan, 3 jam. Sehat walafiat, makan pun sedap kan. Patut tak penat tak apa. Patut tak dia berbuka. Tapi kalau dia nak berbuka boleh tak? Boleh. boleh. Cuma yang afdal, jangan berbuka. Okey, sebelum ni Allah dah sebut tak ayat sebelum ni? Sakit ke, musafir ke, boleh berbuka tapi kena ganti. Dah sebut tak? Kenapa sebut kali kedua? Hmm? You, puasa wajib. Eh, kenapa sebut kali kedua? Yes, Sekarang ayat ni Ayat ni menasahkan ayat sebelum ni Ayat sebelum ni hukum dia apa dah? Pilihan Pilihan dan kalau kamu sakit Buka ganti Sekarang ayat tu Allah dah batalkan Ini hukum baru, ayat baru bila ayat baru, Allah kena ulang kaya ni Kalau ayat baru dan ayat sebelum ni batal Tiba-tiba Allah tak ulang, batal sakit Apa orang akan faham? Tak ada Sakit, puasa Musafir, puasa Betul tak? Subhanallah, itu hikmah Kalau tak ulang, orang akan faham Sakit macam mana pun, tak boleh berbuka Okay Yuridullah Allah Yuridu Yuridu apa makna? Ah ha, sebenarnya dalam masyarakat yuri itu makna yuhibbu. Saya nak makan. Sebenarnya makna apa tu? Saya suka makan lah. Betul? Ada tak dia nak benda yang dia tak suka? Ada tak? Saya nak kereta tu. Makna apa tu? Ha, jadi kena terjemah yang tepat apa dia? Allah nak ialah Allah suka. Allah suka. Ataupun Allah cinta. Apa yang Allah cinta ni? Bikom kepada kamu al-yusra ke ke kemudahan ataupun kesenangan dan Allah tegaskan lagi wala yuridu dan dia tidak cinta ataupun tidak suka bikum kepada kamu Al-Usra Usra apa dia? Kepayahan ataupun kesukaran Al-Usra Kepayahan Okey, apa maksud ni? plus 1 Okey, apa apa yang Allah nak bagi tahu ni? Allah nak kepada kamu, Allah suka pada kamu benda yang mudah. Dan Allah tak suka benda yang susah. Apa yang Allah nak bagi tahu? Ah, ha, pertama Allah nak bagi tahu sebab, sebab apa ni? Bila sakit Allah kata berbukalah. Bila musafir Allah kata berbukalah. Sebab apa? Sebab Allah tak nak menyusahkan kamu. Boleh faham? Satu. Yang kedua, Allah nak bagi apa ni? Agama adalah asas agama semua mudah. Siapa yang kata agama susah, memang dia tak setuju dengan apa yang Allah cakap. Memang dia tak faham agama. Sebab Allah dah cakap, Allah tak nak benda yang susah. Macam mana kamu boleh kata susah? Allah tak nak. Susahlah salat. Eh, Allah tak nak. Sebab itulah bila sakit, Allah kata solat apa? Sambil. Kenapa Allah suruh kamu duduk? Sebab Allah tak nak menyusahkan kamu. Ustaz, saya tak boleh duduk. Allah kata baring. Kenapa Allah suruh baring? Sebab Allah tak nak menyusahkan kamu. Ustaz, saya baring pun tak boleh. Mana kamu dah matilah tu? Tak payah solat. Okey. Tengok ah, ha? bendanya nampak simple a. Tapi berapa ramai yang tak solat? Alasannya susah. Lebih-lebih lagi yang sakit. Betul? Lepas tu kadang-kadang kita tengok kawan tu kaki masjid. Bila masuk masjid dah solat. Masuk hospital tak solat. Alasannya apa? Susah. Susah-susah oh, nak pergi tandaskan. Susah. Ya Allah. Allah kata. Allah tak nak benda yang susah. Macam mana kamu kata susah? Makna kamu tak faham agama. Jadi saya nak ulang Uh, untuk sekian kali kepada orang yang tua, kepada orang yang sakit, jangan sekali-kali kamu rasa agama itu susah. Bila kamu kamu rasa agama itu susah, kamu menafikan ayat ni. Dan kamu menidakkan apa yang Allah cakap. Sebenarnya agama tak susah, yang susah ialah kamu menyusahkan diri kamu. Sebab tu dalam satu hadis sahih Nabi kata apa? Aisyah radhiyallahu anha berkata, Nabi tak pernah diberi pilihan dua perkara Dua-dua betul Dua-dua halal Melainkan Nabi akan pilih yang Paling Paling susah ke paling mudah? mudah. Paling mudah Kita ni jenis gedeng sikit kan Saya nak yang paling susah Ustaz Supaya apa? Banyak pahala Ha, gedeng sikit kan ha? Nabi kata apa? Nak pilih paling Mudah Okay Waktu itu kemilu dan Supaya kamu apa dah tukmilu dia ada dua bacaan tukmilu satu lagi litukam milu dua-dua bacaan betul supaya kamu melengkapkan kamal melengkapkan al-iddah bilangan lengkapkan bilangan apa ni? Hari puasa, berapa? 30 hari. Supaya kamu melengkapkan bilangan puasa dan walau tukar biru. Dan supaya kamu Apa dia tukar biru? Tukar birullah. Membesarkan Allah. Apa maksud membesarkan Allah? Apa maksud membesarkan Allah? Ha? Tengok Allah kata membes, supaya kamu membesarkan Allah bila selepas apa ni? Selepas kamu melengkapkan bilangan. Makna apa tu? Takbir raya lah. Ha? Tak Takbir lah tu. Ha? Bila kamu dah melengkapkan puasa 30 hari, maka takbir lah. Apa dia? Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah wallahu akbar. Allahu akbar walillahil ham. Ha, tak payahlah panjang berjejela kan. Lepas tu lawan Tuhan. Ha? Okey. Ala atas mahadakum apa yang dia memberi petunjuk kom kepada kamu wala'allakum dan akhirnya supaya kamu bersyukur ok tengok huh? supaya kamu besarkan Allah Allah sebut, sebab apa kena besarkan dia? sebab Allah telah memberi hidayat pada kamu faham? faham? mana siapa yang layak membesarkan Allah bila habis Ramadan? siapa yang dapat? dan hujur sekali Allah kata supaya kamu apa mana syukur? taat uh, dan syukur ni biasa, bukan biasa syukur ialah setelah kita dapat nikmat Ha, berbeza dengan pujan. Kalau Alhamdu pujan. Dan bila sebut pujan, Alhamdu tak mesti dapat nikmat. Kadang-kadang kita puji orang. Dia tak bagi apa-apa pun. Kamu ni baiklah. Dia bagi pada orang lain. Betul tak? Tapi bila kita ucap terima kasih. Ha? Ha, bila dapat sesuatu. Kan? Okey. Jadi syukur ni iaitu kamu Bersyukur pada Allah di atas nikmat yang Allah bagi pada kamu Apa dia? Ha? ha Sebenarnya Bila Allah sebut La'alakum tashkura di hujung Syukur di atas nikmat yang Allah sebut Cuba keluarkan Apa nikmat-nikmat yang Allah bagi pada kita Sehingga di hujung tu Allah kata Kena taat padanya Sebab nikmat yang banyak Allah bagi pada kamu Okey, keluarkan Satu Oh, nikmat yang paling besar ni Betul tak? Kalau tak ada Quran Manusia jadi apa? Lebih hina daripada Binatang Kan? Lebih hina daripada binatang Kadang-kadang kita tengok pagi-pagi kan Ada orang exercise jogging kan Dia bawa apa? Anjing, ha, anjing. Tapi anjing ikut dia ke? Dia ikut anjing Kadang-kadang ha? hmm. anjing nak kencing kan Dia ikut tak? Tapi kalau dia nak kencing anjing ikut tak dia? Satu, Quran. Yang kedua? Ha? Ah ha. bila bila dapat Quran, kamu akan dapat petunjuklah. Okey, itu nikmat yang paling besarlah. Yang kedua? Kamu dapat berpuasa. Nikmat puasa tu apa dia? Latihan. Allah nak kamu jadi orang bertakwa Kalau Allah Nak biarkan pandai-pandai Kamulah jadi orang bertakwa Susah tak kita? Susah Tapi Allah bagi kaedah cara nak jadi orang bertakwa Salah satunya Berpuasa Sebab itulah kita kena rasa Puasa tu nikmat Sebab itulah salafus salih Lepas habis Ramadan Apa dia rasa? Salafus salih Dia kata apa? kalau boleh kami nak setiap bulan puasa. Sebab apa? Dia rasa puasa tu nikmat. Dengan puasa dia boleh jaga maksiat, boleh buat ibadat kau pahala berganda-ganda. Betul? Tapi kita seronok tak kalau Allah jadikan setiap bulan Ramadan? Raya bila? Masuk syurga baru raya. Okey. Dua. Quran. Yang kedua puasa. Yang ketiga? Ha? Ha? boleh ganti kan susah tak kita sakit tak boleh berbuka mati-matilah susah tak nikmat ni kan kebudat nikmat apa semua ibadat semua hukum adalah mudah yang menjadikan susah ialah kamu sendiri bila kamu tak faham ataupun bila kamu tak cinta Allah semua yang senang jadi susah kamu dapat lengkapkan puasa 30 hari. Ada orang puasa 10 hawa kan? Sebab apa? Dia dapat keampunan dah. Ha. Dan, kemuncaknya kamu dapat mentakbir membesarkan Allah setelah diberi hidayat. Jadi orang yang layak bertakbir selepas Ramadan siapa? Orang yang dapat? Ha. Jadi kalau kamu tak dapat hidayat, kamu langgar perintah Allah, tapi mulut kamu memuji Allah. Itu perangai apa tu? Menafiq. Ha? Munafik lah. Bos kita kata datang pukul 8. Kita datang pukul 9. Lepas tu dah ada datang. Bos ni memang baik lah. Ha? Lepas tu bos kata balik pukul 5. Pak setengah dah balik. Besok kita datang. Bos ni susah nak cari. Bos yang paling baik sekali kat dunia. Bos kata apa tu? Jadi ramai yang bertakbir di hari raya. Kadang-kadang malam raya sampai pukul 1 pagi subuh tak ada kat masjid kan ha? itu membesarkan Allah memper atau mempermainkan Allah mempermainkan Allah okey boleh ha? cukup lah ha? kita tutup dengan membaca tasbih kafarah subhanakallahumma wa bihamdika Sudah la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh كتاب الله ترق <applause> جنانه وتن